seminya masuk air, macam-macam pesing. Nak, nak boleh ke siap. Maknanya mu duduk saja basuh kaki mari. Batu bubuh kapek pasang kena pasang kipas pasang tu pasang ni panggil orang ngajar pula. Nak. Jepuk kau tu jepuk ni nak suruh hidup surat. Mari ya dengar. Nak, jangan buat kerah-kerok gitu. Neh. Ha, itu tak mungkin surat hijau panggil. Ha, tapi hijau sungguh apa? Ha. Tak apa awak biru sikit depan tu. Nampak? Ha, dah apa ni? Tak ada benda warna-warna apa pun. Neh. Ha. Tak mau mari bandar tu turun. Nak, ni 7 kilo dia bandar tak? Ada. 7 kilo ni daripada tengah-tengah kota raya, bandar raya pesisiran air Kuala Terengganu. Faham? Ha. 7 kilometer pergi balik 14 kilo mudah dekat dengan surah. Tak mari. Bandar pada lembu. Faham? Eh jangan kata gitu ustaz tu. Tu apa benda guru besar? Guru besar lembu. Tak ada kira siapa-siapa. Faham? Ha. Jadi kita ada masa lebih kurang 7 minit. Sini buka berapa? Berapa? Ha? 7:19. Oh lewat ni. Ladang 6:59. Jadi kita ada dalam 15 minit 10 minit lagi. Ha, 7:19. Kita lancarkan kutipan derma sebagai tabung untuk kebajikan pembinaan surau kita ni. Neh. Ha. Mana tabung? Jalan dah. Ah ha, tak apa jalan dah. Jalan sekali lagi tak apa. Ha. Takkan miskin kita wi dua kali. Neh. Ha, takkan miskin kita wi dua kali. Neh. Ha. Ada tak orang miskin yang terima zakat sini? Ada? Ada? Mana? Ada tak? Hak mari ni? Ni? Ha. Ada tak? Tak kenal? Ada yang tunggu kita depan tu lagi. Orang miskin yang terima zakat. Ni? Ha. Tak nampak pun kotak jalan ni. Jalan dah. Laju ni. Yang takut ke kotor tu apa? Ha. Biar dia meracak-acak sikit. Dua hari lagi ada banyak amal. Benda malam kita tak dang raya. Baju raya dang. Kita tak dang raya. Nak. Ha. Jadi ingat raya-raya jangan sampai kita raya. Jangan macam orang bodoh. Raya ni kurnia daripada Allah Ta'ala. Satu kemenangan bagi kita. Nak. Kerana menjalani ibadah Ramadan. Dua hari yang ada lagi ni. Terawih. Witi dan seumpama. Tak ada surat, jangan tinggal walaupun di rumah. Kerana terawih tak wajib surat. Nah, ha, afdal ramai-ramai awak surat masjid. Dah tak ada juga ada kerja gitu gini. Nah, ha, ni kerana tak terawih. Terawih ke mana? Ustaz jual pasal malam. Agak bulan posi ni lah. Boleh witi sikit. Ha. Jual Syah Bandar ni depan Astaka. Tak ada kata. Dah pukul apa habis jual? Oh, pukul 12 baru tutup. Dah punggau-punggau barang. Aku satu sampai di rumah. Dah semayang di rumah. 1:30 terawih. Boleh ke? Ha, dia tanya pula. Apa tak boleh ke? Nak, mayang seorang boleh di rumah. Balik jual apa semua sipang boleh mandi-mandi-mandi. Mayang terawih di rumah. Tu ada orang dah. Letih dah. Dah jual. Dah orang dah. Ha, jawab. Ha. Dah ada orang sungguh. Sungguh ada orang. Ha, semayang duduk. Boleh tak terawih semayang duduk? Boleh. Duduk pun dah agak-agak. Dah agak-agak duduk. Semayang terletang. Macam orang pun mayat dalam liang. Terletang pun dah agak-agak. Terletang dah agak. Mampu lah senang. Apa benda ni? Mu bukan nak buat ibadat ni. Mu kaki ni. Orang kabur pergi jalan. Jalan pun dah agak-agak. Berdiri duduk. Nampak? Fa'ilam tatik. Nampak? Haa. Faqa'idah. Kalau mu dak rok nak berdiri, mayang duduk. Dak rok belaka bukan kaki semayang ni. Nah, masuk hari raya tak ada dah terawih. Qiyam mula zaman masa Ramadan tak sama dengan bulan lain. Tahajud tak sama, witir tak sama. Kita ambil subhanallah, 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 tak sama dah. Nah, ni masih ada lagi. Duduk atas motosikal, tunggulah yang apu merah. Nah, rak Allah merah witi lu. Subhanallah, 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 subhanallah. Tapi like, boleh tak? Allah,
Mak nempik. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Banyaknya boleh. Orang sebelah tengok. Tengok apa, tengok? Mak, tak apa? Nak ni, tengok. Mak, subhanallah, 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 subhanallah. Berhenti kat kereta, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nak, pada apa? Ramadan nak habis. Mudah-mudahan, satu subhanallah, tamla'ul mizan. Penuh neraca di hari akhirat. Tain kita dihisap, mu masuk neraka dah banyak sangat ni, dosa ni. Ketik buah pelan orang, pegang anak dara orang, tengok anak bini orang. Faham? Ha, hari tu main judi dalam rok, banyak wasa dah ni. Tiba-tiba malaikat tengok, ni ada segi. Hari tu mu ingat tak sekali, masih muduk kat traffic light. Mu kata, subhanallah, pahala dia habis padang segala dosa. Mana tahu? Tahu tak? Ha, tu kata. Ha. Jadi berhari raya, maksudnya kita menang, Allah beri kemenangan. Walaupun undi kita tak menang lagi, tapi bila kita ikhlas, kita orang beriman, kita menang. Dah menang belaka? Dah. Orang-orang yang menolong agama Allah, orang yang sayang pada agama Allah, musuh-musuh agama Allah, walaupun puasa sekalipun, dia tidak ada aitikum minan nar. Sebab tu Nabi kata, kam min sa'imin laisa lahu min siyami illa ju' wal 'atash. Ramai umatku yang puasa tetapi tak boleh skepeng daripada puasa. Nak boleh pahala kot cerok mana? Mulawan ulama. Nampak? Bila lawan ulama, lawan agama, maka jadi bapak munafik. Nak kenal sifat munafik ni, yasuduna ka'an kasududah.